Rapsodi hidupku sempurna dengan rapsodi. Haleluya, puji Tuhan. Pada pembelajaran kita yang lepas, yaitu pada 11 Ogos, kita telah mempelajari tentang kekuatan dan kekuasaan nama Yesus. Dan pada hari ini, kita akan mempelajari apa yang kita boleh lakukan dengan namanya, di mana topik pembelajaran kita pada hari ini dari Pastor Chris adalah kita memerintah dengan namanya. Puji Tuhan. Ayat Injil pembukaan pada hari ini dipetik dari Efesus 1 ayat 21 yang berkata, jauh lebih tinggi dari segala pemerintah dan penguasa dan kekuasaan dan kerajaan dan tiap-tiap nama yang dapat disebut, bukan hanya di dunia ini saja, melainkan juga di dunia yang akan datang. Haleluya. Semasa kamu mempelajari kitab Yesaya, Daniel, Yehezkiel, Zakaria, Amos, Hosea, dan kitab Wahyu, serta 1 dan 2 Tesalonika, kamu akan memperoleh gambaran yang lepas tentang garis masa Tuhan dari penciptaan sehinggalah penubuhan kota syurgawi, yaitu Yerusalem baru. Puji Tuhan. Sebilangan daripada kitab-kitab ini memberitahu kita tentang kerajaan dunia yang berlainan memerintah dunia apabila peluang diberikan oleh Tuhan kepada mereka. Semua empayar ini memerintah bangsa-bangsa dan kerajaan selama beribu-ribu tahun sehingga zaman gereja. Tuhan tidak memberi peluang kepada mana-mana individu atau kumpulan untuk memerintah dunia dalam zaman gereja. Sebaliknya, Dia telah menetapkan nama Yesus sebagai nama yang orang boleh gunakan untuk melakukan apa sahaja secara sah di dunia ini dan syurga membenarkannya. Haleluya. Zaman gereja adalah khusus untuk nama Yesus Kristus. Namanya hendaklah digunakan dalam memerintah perkara-perkara di syurga, di bumi, dan di bawah bumi. Jadi, kitalah yang bertanggung jawab dan mengawal sesuatu di dunia ini. Kitalah yang menentukan nasib bangsa-bangsa, bukan setan. Kita mempunyai hak untuk menentukan apa yang akan berlaku kepada dunia kita sehingga ke hari ini, sehingga ke hari pengangkatan gereja. Tuhan telah membolehkan kita mengambil bahagian dalam sifat ilahinya. Kita adalah anggota-anggota golongan syurgawi, dan di dalam namanya kita menetapkan semula warisan yang terbiar itu. Itulah rencana Tuhan. Syaitan tidak akan dapat menegakkan kehendaknya dan menggunakan pengaruhnya ke atas bangsa-bangsa selagi kita berada di dunia ini. Kita boleh melihat segala perbuatan dan muslihatnya melalui hikmat firman Tuhan. Dan dengan kuasa kita dalam nama Yesus, kita dapat menyingkirkannya dari bangsa-bangsa dan membangunkan kebenaran Tuhan kita, Yesus Kristus. Haleluya. Saudara-saudari, mari kita sama-sama membuat pengakuan ini. Nama Yesus adalah nama di atas semua nama. Namanya lebih besar daripada semua pemerintah, penguasa, kerajaan, dan alam kuasa yang wujud. Namanya menggantikan anggota-anggota yang cacat, membuka mata yang buta, membuka telinga yang tuli,
dan membangkitkan orang mati. Dalam nama Yesus, aku mengisytiharkan bahwa ada kedamaian, keutuhan, kesejahteraan, kesembuhan, kemakmuran, dan kelimpahan di antara bangsa-bangsa di bumi. Dan kebaikan Tuhan berterusan dinikmati oleh bangsa-bangsa. Terpujilah Tuhan. Saudara-saudari, berikut adalah renungan tambahan yang diberikan oleh Pastor Chris untuk kita mendalami message kita pada hari ini dengan lebih jelas, yaitu dari Ibrani 1 ayat 1 hingga 3, Wahyu 17 ayat 12 hingga 14, dan Filipi 2 ayat 9 hingga 11. Haleluya! Kami percaya kalian telah memperoleh pengetahuan yang sangat berguna daripada firman Tuhan hari ini. Kami percaya juga kalian sudah tahu apa yang kalian patut lakukan dengan nama Yesus yang telah diberikan kepada kalian. Puji Tuhan. Jumpa lagi esok dan Tuhan berkati. Shalom. Kami percaya saudara-saudari semua telah diberkati dengan perkongsian firman dari Rhapsody Reality. Bagi sesiapa yang ingin menjadikan Yesus Kristus sebagai Tuhan dalam kehidupanmu, kamu boleh mengucapkan doa ini bersama dengan saya. Ya Tuhan Allah, aku mempercayai Yesus Kristus, Anak Allah yang hidup dengan sepenuh hatiku. Aku percaya Dia telah mati untukku, dan Allah telah membangkitkan Dia dari kematian. Aku percaya Dia hidup hari ini. Aku mengaku dengan mulutku bahwa Yesus Kristus adalah Tuhan dalam hidupku mulai dari hari ini. Melalui Dia dan di dalam nama-Nya, aku mempunyai kehidupan yang kekal. Aku telah dilahirkan semula. Terima kasih Allah kerana menyelamatkan jiwaku. Aku sekarang adalah anak Allah. Haleluya. Tanya, sekarang kamu telah menjadi anak Allah. Untuk apa-apa sebarang pertanyaan atau untuk mendapatkan lebih banyak maklumat mengenai bagaimana untuk bertumbuh sebagai seorang Kristian, Anda semua boleh hantar mesej di akaun Facebook kami atau email kami di tni.msia@gmail.com. Sekali lagi, tni.msia@gmail.com. Tuhan berkati Anda semua.